Hai, Anda sedang menonton Selera di Getaran. Sedap, manis dan sejuk, susu kocak sememangnya sesuai untuk diminum pada hari yang panas kerana boleh menghilangkan dahaga dan menyejukkan badan. Minggu ini, Haziq Ashraf berkongsi resipi susu kocak Nutellanya yang ringkas dan lazat. Resipi ini hanya menggunakan 6 bahan saja dan boleh disiapkan dalam masa 3 minit. Hari ini kita nak buat ais blender Nutella coklat. Okey, bahan-bahan yang kita perlukan. Krima pekat manis, sirap coklat, Nutella, serbuk koko atau Milo, susu segar dan ice cube. Cara-cara. Masukkan 2 sudu krima pekat manis atau susu pekat, sirap coklat, 2 sudu serbuk koko, Nutella dan 2 cawan susu segar ke dalam pengisar atau mixer. Kemudian masukkan secawan ice cube dan blend selama seminit dengan kelajuan sederhana sehingga sebati dan berbuih. Seterusnya, tuangkan susu kocak ke dalam gelas. Untuk hiasan, taburkan sprinkles dan sirap coklat. Anda juga boleh tambahkan potongan buah atau susu pekat juga. Dah siap! Itu sahaja pada minggu ini. Jumpa lagi minggu depan di segmen Selera hanya di www.getaran.my. Thank you.